Mas inta supada. Video. Video. La mapiro. Mungkin badin rumus kilana. Basawi gear. Ada sai break. Mujud gear. Hai ada. Ada habel. Sob sob ada habel. When when. Ada. Ah okay. Ada MC kida wa fi sakar. Okay bas ada. Kida. Ro. Eh ro mahe mushkil. Okay. Shai shai mahe kawui. Bro, dam dam, bro, bro. Dam dam. Lo Indonesia. Berek, berek, berek. Sawi kita habel, show habel, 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 habel. Sawi habel kita. Eh iya. Wahai malu minta anak kalau habel show. Nasi mana kita? Eh habel sawi kita. Berek, berek. Eh, lazim berek habel kita. Yo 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 yo.